إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحاب رسول الله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Wahai sidang jemaah yang dirahmati Allah, sila dengar dengan teliti kutubah yang akan disampaikan oleh khatib, dan janganlah kamu bercakap-cakap ketika khatib membaca kutubah, kerana ianya amat dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وابذلوا المعروف في كل مجال طلبا لأجر المحسنين Saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, bertakwalah kepada Allah dengan melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi semua larangannya. Hendaklah saudara-saudara bersungguh-sungguh mengembangkan ma'ruf dalam apa jua lapangan bagi tujuan memperolehi ganjaran sebagai orang-orang muhsinin. Pada bulan Zulhijjah, setiap tahun ingatan umat Islam disegarkan dengan kisah pengorbanan Nabi Allah Ismail alaihi salam yang dengan penuh kerelaan menyerahkan jiwanya untuk dikorbankan oleh ayahandanya Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Kisah dua beranak ini yang bersejarah kemudiannya disyariatkan di dalam Islam dengan ibadah sembelihan korban setiap menjelang Aidul Adha. Namun di sebalik kisah pengorbanan suci ini terselitnya beberapa hikmah, i'tibar dan panduan terutama dari segi pendidikan anak-anak. Justru khutbah pada hari ini akan memperkatakan tentang tajuk pendidikan di sebalik pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam. Muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, Nabi Ibrahim alaihissalam menghadapi berbagai ujian yang berat, seperti berhadapan dengan penjaga baginda sendiri, Azar, yang menolak ajakan untuk beriman. Baginda dibakar dalam unggun api oleh Raja Namrud dan akhir sekali perintah Allah supaya dikorbankan anak anda yang sangat dikasihi, Nabi Ismail alaihissalam. Tetapi berkat kekuatan iman dan ketaatan mutlak kepada Tuhannya, dengan izin Allah, baginda berjaya melepasi setiap ujian itu. Dalam pada itu, menjunjung perintah mengorbankan anak andanya Nabi Ismail alaihissalam adalah ujian yang paling getir dan sangat mencabar. Namun dengan izin Allah serta berkat sifat-sifat kebapaan, dibantu hasil pendidikan yang berkesan terhadap anak andanya, baginda berjaya melakar keredaan Allah yang kemudiannya menjadi sunnah sembelihan korban kepada generasi kemudian. Sidang Jumaat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian, untuk melihat dengan lebih jelas bagaimana sifat kebapaan Nabi Ibrahim alaihi salam dan keberkesanan pendidikan Nabi Ismail alaihi salam dalam menghadapi cabaran dan perintah Allah Subhanahu wa taala itu, marilah kita renungkan beberapa ayat mengenai pengorbanan agung di dalam surah As-Saffat untuk dijadikan ibrah dan pengajaran terutamanya dalam pendidikan anak-anak. Sebagai contohnya, ayat 102 di dalam surah tersebut memberi pengajaran kepada kita bahawa bapa yang mempunyai ciri-ciri kebapaan lagi penyayang akan sentiasa menghormati dan menghargai anaknya dengan yang pertamanya mendapatkan pandangan anak-anak mengenai keputusan yang diambil dan melibatkan mereka. Dengan ini anak itu akan merasai dihargai dan bersedia memberi pandangan atau saranan serta bersedia memikul tanggungjawab
kerana merasa diri berperanan sama di dalam membuat keputusan. Kedua, bapa yang baik sentiasa berterus terang dan sering berbincang agar anak-anak dapat memahami mesej pendidikan yang ingin disampaikannya. Ketiga, bapa yang penyayang sentiasa memanggil anak-anak dengan panggilan yang menggambarkan kasih sayang, seperti ungkapan yang digunakan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, "Ya bunayya, wahai anak kesayanganku." Hayatilah firman Allah Ta'ala dalam surah As-Saffat ayat 102. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha'allahu minas sabirin. Yang bermaksud, maka ketika anaknya itu sampai ke peringkat umur yang membolehkan dia berusaha bersama-sama dengannya, Nabi Ibrahim berkata, "Wahai anak kesayanganku, sesungguhnya aku melihat di dalam mimpi bahawa aku akan menyembelihmu. Maka fikirkanlah apa pendapatmu." Anaknya menjawab, "Wahai ayah, jalankanlah apa yang diperintahkan kepadamu. InsyaAllah, dengan izin Allah, ayah akan mendapati daku dari orang-orang yang bersabar." Ayat 102 itu juga menyerlahkan sifat ketaatan yang tidak berbelah bagi seseorang yang namanya anak yang soleh. Malahan sedia mematuhi perintah yang lebih berat lagi, supaya dengan itu hati ayah tidak ragu-ragu melaksanakan perintah Allah. Tadabburkanlah ungkapan jawapan Nabi Ismail alaihissalam, qala ya abatif'al ma tu'maru, wahai ayah, jalankanlah apa yang diperintahkan kepadamu. Respon positif Nabi Ismail alaihissalam sebagai seorang anak remaja yang berumur ketika itu 13 tahun terhadap persoalan bapanya itu memberikan iktibar bahawa anak-anak perlu ditanamkan keimanan yang mendalam kepada Allah Subhanahu wa taala, disemaikan sifat sabar dan sikap bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana menyedari bahawa apa jua yang dirancang dan yang berlaku tidak terlepas dari kehendak Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya ayat Allah, firman Allah Subhanahu wa taala, satajinuni insyaallahu minas sabirin, yang bermaksud insyaallah ayah akan mendapati daku dari orang-orang yang bersabar. Saudara sidang Jumaat yang dihormati, anak-anak perlu dididik supaya berani memberi pandangan atau saranan agar pelaksanaan sesuatu yang serius menjadi lebih lancar. Diriwayatkan bahawa Nabi Ismail alaihissalam telah mencadangkan agar wajah beliau dihadapkan ke tanah supaya ayahandanya tidak dapat melihat kesakitan di wajahnya semasa disembelih, hingga boleh mengubah pendirian baginda. Nabi Ismail alaihissalam juga memohon ayahandanya menajamkan pisau dan melalukan pisau tajam di lehernya dengan pantas supaya tidak ketara kesakitannya pada pendengaran ayahandanya. Selain daripada itu, Nabi Ismail memohon supaya bajunya ditanggalkan agar tidak terdapat kesan darah, kerana baju itu akan dipersembahkan kepada bondanya Hajar. Dia tidak mahu bondanya terlalu bersedih dan tertekan melihat limpahan darah di baju itu. Akhirnya, selain daripada sunnah sembelih korban sebagai ibadat dan mengenang kisah pengorbanan suci Nabi Ibrahim
dan Nabi Ismail alaihi wassalam dapat dibuat beberapa rumusan, terutama dari sudut sifat kebapaan dan kaedah pendidikan anak-anak seperti berikut. Yang pertama, ibu bapa mesti mempunyai sifat-sifat keibubapaan seperti penyayang, sabar, tegas dan sentiasa berbincang dengan anak-anak di dalam urusan yang melibatkan diri mereka. Kedua, akidah atau kepercayaan kepada rukun iman adalah asas pendidikan yang terpenting dan terawal. Dengan itu anak-anak lebih mudah menerima tanggungjawab sebagai hamba Allah. Ketiga, anak-anak perlu diasuh supaya beradab dan sentiasa membawa kegembiraan dan mendapat keredaan kedua orang tua mereka. Keempat, anak-anak hendaklah dididik supaya mengasihi dan mentaati Allah melebihi segala kasih sayang dan ketaatan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Falamma aslama watallahu liljabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin inna hadza lahuwal bala'ul mubin wa fadainahu bidhibhin 'adzim wa tarakna 'alayhi fil akhirin. Surah Safat ayat 103 hingga 108. Yang bermaksud setelah keduanya berserah bulat-bulat, yakni menjunjung perintah Allah itu, dan Nabi Ibrahim merebahkan anaknya dengan meletakkan iringan mukanya di atas tompokan tanah, kami sifatkan Ibrahim dengan kesungguhan azamnya itu telah menjalankan perintah kami, serta kami menyerunya, wahai Ibrahim, engkau telah menyempurnakan maksud mimpi yang engkau lihat itu. Demikianlah sebenarnya kami membalas orang-orang yang berusaha mengerjakan kebaikan. Sesungguhnya perintah ini adalah satu ujian yang nyata, dan kami tebus anaknya itu dengan seekor binatang sembelihan yang besar, dan kami kekalkan baginya, yakni nama yang harum, di dalam kalangan orang-orang yang datang kemudian. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Amin, amin, ya muwaffiq at-ta'in, waffiqna lita'atika ajma'in, wa tub 'alaina wa 'alal muslimin, waghfir dhanba man yaqulu astaghfirullahal 'azim, wa nastaghfirullahal 'azim. Alhamdulillah الذي يهدي من يشاء بفضله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صفوة الخلق وأكرمهم على ربه. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته وكونوا في مستوى المسؤولية في فلاح الأولاد. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, bertakwalah kepada Allah, wahai saudara-saudaraku, dengan ketakwaan yang sebenar, dan hendaklah saudara-saudara menjadi ibu bapa yang sangat bertanggungjawab demi kebahagiaan dan kejayaan anak-anak saudara sekalian. Sidang Jumaat yang diberkati Allah, marilah kita mengenang jasa Rasul kesayangan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah menyelamatkan kita dengan perjuangannya membawa ajaran Islam
sayang dan kasih kita kepada baginda hendaklah dinyatakan dengan sentiasa berselawat kepadanya, kerana Allah dan para malaikatnya pun sentiasa berselawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Taala dalam suratul Ahzab ayat 56, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah Ta'ala dan para malaikatnya sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atasnya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan ke atasnya dengan sepenuhnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adhabil akhirah ya rabbal alamin. Allahumma ihfaz bidawamil 'auni wal hidayati wat tawfiq was sihhati was salamati minka ya karim. مولانا الواثق بالله السلطان ميزان زين العابدين ابن المرحوم السلطان محمود المقتفي بالله شاه وأنزل الرحمة عليه وعلى سلطانه نور زاهرة سلطانه ترنقانه واحفظ أولاده وأهله وذويه وأقاربه واحفظ علماءه وأصلح وزراءه وقضاته وعماله ورعاياه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ ولي العهد تنكو محمد إسماعيل ابن الواثق بالله سلطان ميزان زين العابدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أقيموا صفوفكم بنهكم صاب استووا استووا اعتدلوا يرحمنا ويرحمكم الله بنهكم صاب ربك ربكم صاب سلو سموكم صاب pastikan tumik selari fa inna taswiyatas sufuf min tamam as-salah. Sesungguhnya lurusnya saf itu adalah kesempurnaan solat. Istiqimu yarhamkum Allah.
Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات والحمد لله رب العالمين السلام عليك يا محمد ورحمة الله وبركاته السلام السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريكا في الملك ولم يكن له ولي من الذل والكبر وتكبر. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. استغفر الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا